Pada malam ini, dan operasi ini diadakan sempena lewat time kerja saya ke beberapa buah pintu masuk di kawasan-kawasan yang berjiran dengan negeri Sarawak dan juga di sebelah Kalimantan yang berjiran dengan negara Indonesia. Mengenai operasi pada malam ini, serbuan telah dilakukan di sebuah kawasan penempatan Selingan di pinggir sungai Likas, di Likas ini. Dan hasil daripada serbuan ini didapati bahawa penduduk-penduduk di sini kebanyakannya tidak mempunyai dokumen, dan terdapat segelintir daripada mereka yang memegang IMM-13. Dan kesemua mereka ini adalah warga negara Filipina, daripada seramai 124 orang yang diperiksa. Jabatan Imigresen telah menahan seramai 117 orang, di mana jumlah yang ditahan ini terdiri daripada lelaki dewasa 12 orang, wanita dewasa 34 orang, kanak-kanak perempuan 39 dan kanak-kanak lelaki 32 orang. Kesemua kanak-kanak yang ditahan adalah berjumlah 71 orang. Jumlah ini adalah satu jumlah yang agak ramai, dan mereka ini berusia di antara 2 ke 10 tahun. Dan hasil semakan pegawai-pegawai imigresen sebentar tadi, didapati bahawa mereka juga tidak dapat pendidikan, tidak menghadiri sekolah. Saya juga ingin memaklumkan bahawa hasil daripada operasi ini, didapati elektrik, sumber elektrik dicuri melalui sistem kabling yang amat berbahaya. Kita boleh lihat sebentar tadi, terdapat kabel yang dibuat secara makeshift di bawah dan di atas, dan selain daripada itu, bekalan air juga dicuri. Dan Jabatan Imigresen akan memaklumkan perkara ini kepada pihak berkuasa utiliti, dan pihak berkuasa tempatan juga akan memaklumkan mengenai keadaan penempatan ini yang amat berbahaya dari segi kesihatan awam. Kalau kita lihat, tidak ada sistem perparitan, sistem sanitasi yang sempurna. Dan jika sekiranya perintah berkurung atau lockdown dikenakan dalam tempoh pandemik ini, tidak ada sesiapa yang mengawasi mereka ini. Mereka berkumpul seperti biasa, dan keadaan tempat tinggal yang sangat tidak bersih ini tentunya akan menjadi punca kepada merebaknya penyakit-penyakit berbahaya selain daripada COVID-19. Lampu dia.